Hadis yang ke-62 hari ini, hadis 62 dan muka surat 256. Okey, siapa nak mulakan? Boleh baca. Siapa ni? Datin Rosilah. Clear tak suara dia? Clear. Tak. Cover mana? Okey. Cari yang clear. Lagi? Siapa? Awal macam mana? Awal clear tak? Kanan baca ya. Ya. Dah dulu. Okey, teruskan. Okey. Ya. Baik, kita semak semula. Ada bunyi berdesing-desing, tak tahu siapa punya. Ada bunyi tak desing-desing tu? Okey, ada bunyi tak? Ini Puan Zahara punya ya. Jadi Puan Zahara tak apa boleh dengar. Dia ada bunyi bising. Mungkin telinga tu. Okey, sekarang dah tak bunyi kan? Baik ya, hadis ini ya, kita dapat banyak pengajaran daripadanya. Kalau kita semak balik ya, Rasulullah SAW ni dia mengajarkan kepada seorang anak muda ya, dengan beberapa kalimah ya. Jadi ya, pengajaran-pengajaran itu kita lihat
Rasul mengatakan suruh pelihara Allah. Pelihara Allah. Ihfizillah. Ihfazillah. Ihfazi ni fi'il apa ya? Fi'il amar. Ya. Ihfazi. Jadi ya, dia punya mudhari'nya, kalau ihfazi mudhari'nya apa ya? Dia ikut amarnya. Ya, amarnya yahfizu. Dia ikut baris amar tu. Kalau baris bawah, dia ikutlah yahfizu. Macam tu. Ya. Sebab bunyinya ihfaz yahfazu. Ya. Jadi bunyinya yahfazu mudhari'nya. Ikut amar kan ihfa tu kan. Jadi mudhari'nya yahfa. Yahfa macam tu ya. Jadi kalau ihfa amar kan ikut mudhari'. Macam tu. Jadi bila ihfa tentulah mudhari'nya yahfa. Yahfazu. Macam tu. Ya. Peliharalah Allah. Nescaya dia akan pelihara dirimu. Mana kalau kita pelihara Allah, Allah akan pelihara dirimu. Pelihara ni dengan mana? Ya, kita jaga diri. Ya. Jaga diri apa-apa yang Allah suruh kita pelihara. Ya. Jagalah Allah. Nescaya kamu akan mendapatkannya berada di hadapan. Ya, berada di hadapan. Jadi suruh jaga Allah, Allah akan berada di hadapan. Maknanya samalah dengan istilah rukun, ya, ihsan. Rukun ihsan. Di mana ya, seolah-olah kamu melihat dia. Kalau kamu tak melihat dia, dia akan melihat kau. Jadi sentiasa Allah berada di sisimu. Jika kamu meminta, maka mintalah kepada Allah. Dan jika kamu minta tolong, maka minta tolonglah kepada Allah. Cuba digariskan dia punya Arabnya. Di sini selalu dikeluarkan. Baris yang ketiga. Gariskan ya. Iza sa'alta, ujung tu. Iza sa'alta tu gariskan. Iza sa'alta fas'alillah. Ni yang mudah-mudahnya kita kena ambil tahulah. Ya. Yang baris yang keduanya, baris yang selanjutnya, wa izas, sambungan dia. Wa izas ta'anta fasta'in billah. Izas, ya. Iza sa'alta fas'alillah wa izas ta'anta fasta'in billah. Ini gariskan. Apabila engkau minta, maka mintalah kepada Allah. Dan apabila engkau minta tolong, maka minta tolonglah dengan Allah. Ada kaitan ya, dengan akidah. Sebab ya, orang jadi syirik. Sebab apa? Sebab minta kepada selain Allah Ta'ala. Minta tolong juga ya, kepada selain Allah Ta'ala. Itu yang punca jadi syirik. Ya. Nasta'inu. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'inu. Nasta'inu tu fi'il mudhari'. Fi'il madinya ni. Iza sta'anta. Ista'ana. Madi dia. Ista'ana. Mudhari'nya yasta'inu. Amarnya depannya ista'in. Ista'in. Itu fi'il amar dia. Ya. Jadi dalam Quran kan nasta'inu tu mudhari'. Nasta'inu, nun tu tukar jadi ya. Jadi yasta'inu. Ista'ana. Ain alif nun ya, kalau madi dia. Ista'ana. Ini sahabat sambung dengan ta. Jadi buang alifnya. Kalau seorang, alif sinta ain alif nun. Ista'ana.
Mudhari'nya yasta'inu, amarnya ista'in. Ada perkara-perkara ya, yang kita ya, minta kepada Allah yang manusia tidak dapat nak memberikannya. Ya, contohnya kita mohon kepada Allah kesehatan. Ya. Kesehatan itu atau kesembuhan ya. Kesembuhan itu ya Allah yang memberikan kepada kita kesembuhan. Ya, manusia hanya berikhtiar. Tapi yang memberikan kesembuhan itu Allah. Begitu juga dengan hal keselamatan. Ya, yang memberi keselamatan itu ialah Allah. Jadi perkara-perkara macam ini kita mesti nak minta pada Allah. Ya. Manusia tidak boleh nak ya, membantunya atau nak melakukannya. Ya. Jadi yang boleh kita minta ialah kepada Allah. Contohnya seandainya kemarau berlaku berterusan. Ya, siapa yang boleh lakukan? Nak minta kepada orang supaya orang itu turunkan hujan. Ya, tak mungkin. Ya. Jadi di situ kita perlu minta kepada Allah. Ya, dalam keadaan yang huru-hara. Ya. Siapa yang memberikan keamanan? Ya, Allah yang memberikan keamanan. Jadi di situ kita perlu minta kepada Allah. Ya, jadi ada perkara-perkara ya, kita manusia tidak boleh nak kita minta. Ya, kita kena minta kepada Allah. Seperti halnya dengan ya, kesembuhan, ya, keamanan, pelindungan. Ya. Begitu juga dengan dengan kata-kata ista'anta, fasta'in billah. Apabila engkau minta tolong, maka minta tolonglah dengan Allah. Jadi itulah tempat kita bergantung. Kita minta tolong. Ya, manusia tak ada. Dia minta tolong dengan ya, dengan jin, dengan perkara yang gaib, ya, yang dia sendiri tak nampak. Tapi bukan dengan Allah. Ya, tapi dengan makhluk-makhluk Allah. Maka dia pun jadilah hamba kepada makhluk jin itu. Ya, jadi ya, hal-hal yang berkaitan yang manusia tidak boleh nak menolong, ya, itu kita serahkan pada Allah. Ya, manusia boleh tolong yang mampu. Contohnya tolong angkatkan barang. Ya, manusia itu mampu. Ya, tapi perkara yang tidak boleh, tak mampu manusia menolongnya. Ya, kita minta tolong kepada Allah. Ya. Di situlah ada perkara-perkara. Termasuklah hal rezeki juga. Adalah minta kepada Allah Ta'ala. Ya, sebab Allah yang menurunkan rezeki, yang memberikan rezeki. Itu perkara-perkara yang maknanya kita mesti bergantung kepada Allah Ta'ala. Jadi hadisnya apa? Iza sa'alta fas'alillah wa iza sta'anta fasta'in billah. Jadi saya ada kaitkan sikit dengan pelajaran saraf sikit ya. Contohnya sa'alta. Sa'alta tu madi tu sa'ala. Jangan sebut tanya. Ikut asalnya, asal sebelum sambung domir. Ya, ta tu jadi tu, jadi tum, tu bertukar. Jadi asalnya sa'ala. Sa'ala. Ya, amarnya is'al. Jadi kalau is'al ni mudhari'nya, kalau is'al mudhari'nya apa? Ikut baris amar, ikut baris amar. Ini amar is'al. Yas'alu. Ya, jadi hamzah atas jadi yas'alu. Mudhari'nya yas'alu, sa'ala, yas'alu, is'al. Ya. Baik. Jadi hadis dua tu biasa dipetik. Diambil daripada hadis ini, hadis yang panjang ini. Tapi rangkapan itu rangkapan yang ya cukup. Ya. Walaupun dua rangkap saja, tapi rangkapan itu dikatakan sebagai rangkapan yang cukup. Ya. Lagi dikatakan di sini, ketahuilah bahawasanya andai kata seluruh umat, mana seluruh makhluk ni,
bersatu padu untuk memberikan sesuatu manfaat, kebaikan kepadamu. Nescaya mereka tidak dapat melakukan hal itu, melainkan dengan sesuatu yang telah dituliskan atau telah ditetapkan oleh Allah kepadamu. Dan andai kata mereka bersatu padu untuk membahayakanmu dengan sesuatu, nescaya mereka tidak akan dapat membahayakanmu kecuali dengan sesuatu yang telah dituliskan atau ditetapkan oleh Allah bagimu. Ya. Orang Arab, dah kepung rumah Nabi. Sama ada dia dah bermesyuarat, sama ada nak bunuh atau nak tawan. Ya. Jadi dikepung rumah Nabi. Dapat ke dia tangkap Nabi? Sesuatu yang telah Allah tetapkan dan dituliskan oleh Ta'ala, walaupun kamu bersatu padu untuk membahayakanmu, mereka juga tidak akan dapat membahayakannya. Ini makna tulisan atau kalam Allah. Al-qalam, kolam ni makna pen lah. Sebab perkataan kita ni kena letak Q. Q tu lagi cantik lah kalau dia punya ikut Arabnya. Tapi kalau K tu kalam saja. Kalau kalam perkataan, K-A-L-A-M, kalam. Kaf lam alif mim, itu perkataan. Tapi kalau qalam, qaf lam alif mim, itu pena. Telah diangkat dan tintanya yang ditulis di dalamnya. Lembaran-lembaran telah mengering. Maknanya Allah Ta'ala dah angkat dah. Kalau Allah mahu, kalam itu akan diangkat. Yamhullahu man yasha' wa yusbih. Allah hapuskan apa yang Dia kehendaki, dan Ia juga berkuasa untuk menetapkan dia terus. Dalam riwayat At-Tirmizi yang lainnya disebut katanya, ihfazillah, peliharalah Allah, tajidhu amamaka, engkau dapati dia di depanmu. Siapa yang ada TV tu kena slowkan sikit, TV tu keluar suara dia. Kalau ada bunyi TV kat rumah tu, suruh slowkan sikit. Sebab dia masuk. Baik, ihfazillah, itu amar. Tajid, tengok tajid kenapa mati, asalnya tajidu. Jadi tajid itu jawab kepada ihfazillah. Sebab itu dia mati. Tajid itu jadi jawab kepada ihfazi. Ihfazi ni fi'il apa? Fi'il amar. Jadi fi'il amar ini termasuk fi'il tolabi. Jadi kenapa fi'il mudhari' ni mati tak ada huruf jazam? Soalannya kenapa tajid ni mati tak ada huruf jazam? Jadi jawapannya dia jadi jawab kepada fi'il tolabi. Kan kita belajar kalau fi'il mudhari' mati ni disebabkan oleh huruf jazam. Contohnya lam yalid wa lam yulad. Lam yalid mati. Wa lam yulad pun mati sebab ada huruf lam, huruf jazam. Di sini tak ada lam tajid, tak ada lam. Jadi perhatikan, kalau fi'il mudhari' mati tanpa ada huruf jazam, puncanya ialah dia jadi jawab. Jawab kepada fi'il tolabi. Fi'il tolabi itu ialah fi'il amar. Tolabi ni makna fi'il yang ada tuntutan, yang berkendakkan, tuntutan yang berkendakkan jawab. Itu disebut tolabi. Ihfazillah, peliharalah.
akan Allah. Tajidhu amamaka. Kau dapati dia di hadapanmu. Ini riwayat Tirmizi yang lain disebut, peliharalah Allah. Itu ditambah dengan nescaya. Kalau terjemah kadang ditambah nescaya. Sebab nak tunjukkan jawab. Ya. Nah, nescaya kamu akan dapatkannya. Berada di hadapanmu. Amamaka tu di hadapanmu. Ya, hadapan engkau. Ta'arraf. Fi'il apa ya ta'arraf? Mati ta'arraf. Fi'il amar. Ya. Ta'arraf. Ingatlah oleh engkau kepada Allah. Nah, ta'arraf ilallah. Ya. Nah, ingatlah oleh engkau kepada Allah. Dia punya matinya ta'arrafa. 4 huruf, 5 huruf. Ta, ain, ro, ro. Ta, ain, ro, ro. Berapa huruf tu? 4. 5. 5 huruf. 5 huruf. Bukan 5 huruf. Ta, ain, ro, ro, fa. Semua huruf dia. Ro ada 2. Fa lagi, berapa? 5 huruf. Jadi khumasi. Ta'arrafa madinya ta'arrafa, bariskan atas, ta'arrafa. Amarnya ta'arraf. Sebab itu fi'il madi kita tak boleh matikan. Contohnya kita baca fi'il madi ta'arraf. Dah jadi fi'il amar, salah. Fi'il madi tak boleh dimatikan. Yang boleh mati fi'il amar boleh mati, ta'arraf. Dia boleh mati. Kalau kita baca madi dengan bunyi waqaf, ta'arraf. Ta'arraf ilallah. Contohnya nak nyebut madi. Ya, dah tersebut amar. Nah, jadi madinya ta'arrafa. Nah, amarnya ya ta'arraf. Mana ingatlah oleh engkau akan Allah waktu roha. Roha ni waktu kita senang. Ya. Waktu senang kita ingat Allah. Ya'rifka fisyida. Ia ingat engkau dalam susah. Ini ya perkataan-perkataan yang mengandungi jawapan. Bila kita ingat Allah waktu senang, nanti Allah ingat kita waktu susah. Macam tu. Ya. Waktu kita senang, kita tak ingat Allah. Waktu kita susah, kita nak ingat Allah. Allah pun dah tak ingat kita dah. Tak pedulikan kita. Tu maknanya. Dah tak pedulikan kita dah. Sebab itu waktu senang. Waktu sehat. Ya, kita ingat Allah. Sebab itu kadang bila kita sehat, ya, kita mengabaikan. Ya, kita ingat mengabaikan tanggungjawab kita kepada Allah. Contohnya lah, ya, solat, ya, puasa itu kan dah jadi fardu tanggungjawabnya, contoh. Jadi cuba fikir, waktu kita dalam sakit, masa itu kita nak solat, ya seksa tak? Seksa, waktu kita nak sakit ni seksa. Nak mengambil wuduk, nak berjalan, seksa. Nak rukuk, nak sujud, lagilah seksa. Nak memakai pakaian lagi, seksa. Masa itulah kita nak ingat Allah. Ya? Waktu kita senang, boleh berdiri, boleh rukuk, boleh sujud, Allah, nikmatnya. Ya? Nikmat sangat. Bila seorang itu boleh melakukan solat dengan sempurna lagi, sampai tahiyat akhir, itu tanda orang sehat. Ya? Sebab solat ni dapat mengesan. Kita sakit apa dapat dikesan. Dengan solat tadi kita akan dapat kesan. Ya? Sakit kepala ke, ya, bila sujud denyut. Dah sakit kepala dah tahu dah. Ya? Bila nak rukuk sakit pinggang dah tahu sakit pinggang. Ya?
Ya. Bila nak berlipat kaki tak boleh, dah tentu sakit lutut. Ya. Jadi solat ni sebenarnya dapat kesan. Ya. Satu persatu kita punya sendi. Kita dapat kesan. Sebab itulah bila orang dapat solat sempurna daripada takbir sampai salam, ya, dengan normal, biasa, syukurlah tu. Ya. Bayangkan bila sakit macam mana. Ya. Nak ambil wuduk pun menggigil. Ya. Nak tayamum, ya, sampai kena tayamum pun ada. Ya. Habis dah tak boleh lagi nak ambil wuduk, tak ada siapa nak ambilkan wuduk. Kenalah tayamum. Sebab itu bila kita ingat ayat ini, ya, ta'arraf ilallah birraha ya'rifka fisyida. Ya. Ingatlah Allah ketika dalam senang, Allah akan ingat engkau dalam susah. Ya. Fisyida. Ya. Tengok ya perbezaan. Seseorang tu, ya, dia sudah mengerjakan sesuatu dalam keadaan yang dia senang. Ya. Melakukan perkara-perkara suruhan yang ketika dia senang. Tapi bila dia sakit ke, dia susah ke, dia akan merasa, ya, nasib baiklah aku dapat lakukan ketika aku, ya, sehat. Ya. Macam mana dapat sempurna melakukan. Bila sakit, kita terasa kita buat tak berapa sempurna. Memang kita buat tak berapa sempurna, tapi kita rasa macam satu kepuasan. Sebab apa? Sebab waktu sehat kita dapat melakukan dengan sempurna. Ya. Itu cerita dia, ya. Jadi ayat dia punya hadis ni pun, ya, bersama-sama pendek-pendek, ya. Ya. Tapi ada pengertian yang mendalam. Ya. Ketahuilah bahawa apa yang luput darimu tidak akan mengenai dirimu. Ketahuilah bahawa apa yang luput darimu tidak akan mengenai dirimu, dan bahawa apa yang harus mengenai dirimu tidak akan pernah luput darimu. Ketahuilah bahawa kemenangan itu bersama kesabaran. Jangan keluar, ya, solusi, maknanya, ya, jangan terlampau bergembira, ya, bersama kesusahan dan bersama kesulitan itu sungguh terdapat kemudahan. Faraja ma'al karbi wa annal ma'al usri yusra. Tengok, ya, perkataan annan nasra ma'al sabri. Bahawasanya nasra iaitu pertolongan, ya, bersama dengan kesabaran. Ya. Biasanya orang sabar ni masanya panjang, tapi yang panjang itu dialah yang berjaya, dialah yang menang. Ya. Yang nak cepat biasanya tidak berjaya, tapi orang yang berjaya ni orang yang tekun, yang sabar, biasanya berjaya. Ya. Dengar tu Datin, kena sabar tu belajar. Ya, sabar belajar. Lama-lama kan dapat fi'il madhi, fi'il mudhari'. Tengok, dengar tak? Datin Jamilah. Pasal sabarlah tu. Ya. Kan jawapannya Nasru tu menang. Ya. Cuba give up. Ya. Cuba dah give up, langsung tak dapat. Ya. Ya. Wa anal faraja, dan bahawasanya, ya, keluar ma'al karbi, keluar bersama dengan karbi, kesusahan. Ya, maknanya bahawasanya farja ma'al karbi, apa maknanya? Maknanya biasanya, ya, daripada kesusahan itu, ya, kita dapat, ya, keluar daripadanya. Wa annal ma'al usri yusra, disambungkan, dan bahawasanya bersama kesukaran itu ada kemudahan.
Nah, ini dengan susah payah tadi, ya kita sudah dapat keluar daripada susah payah tadi. Ya, bersama kesusahan itu sebenarnya ada kemudahan. Ya, kat dunia, ya kita bersusah payah sebagai orang mukmin mempertahankan iman. Ya, melakukan perkara-perkara yang wajib, ya, yang diperintahkan itu kan perkara yang dianggap sebagai berat, terutama kepada orang munafik, apalagi kepada orang yang bukan Islam. Ya, rasanya tanggungjawab Islam ni dia rasa amat berat. Semua tak boleh, itu tak boleh. Ya, banyak sangat yang tak boleh dalam Islam ni. Makan pun banyak tak boleh. Minum pun ada yang tak dibolehkan. Ya, jadi banyak perkara. Jadi diingat, orang Islam saja ke susah. Kalau nak ikut agama mereka lagi susah. Kalau dah jadi ya sebagai Sami dah tak boleh nak makan benda berdarah. Lagi teruk. Ya, kita ni adalah juga makan benda yang berdarah. Ya, dan ada yang tak dibenarkan binatang-binatang itu kita makan. Tapi kalau dah jadi Sami, langsung semua tak boleh makan. Ya, kan lagi berat. Ya, dia kata kita punya berat, dia pun lagi berat juga, lagi berat. Ya. Oh, sebab apa binatang tu ada nyawa? Ya, kita tak boleh makan. Tapi kalau tak boleh makan, kenapa orang awamnya makan? Ya, hanya Sami tak makan, tapi yang lain makan. Ya, boleh makan. Ya. Jadi agamanya ya, tengok darjat. Diingat kalau bahasa nyawa ni cerita bahasa nyawa. Diingat ya bahawa yang bernyawa tu ya binatang. Tumbuh-tumbuhan yang dimakan tu bernyawa. Kalau tak ada nyawa dia tak hidup. Ya. Tumbuh-tumbuhan juga adalah daripada kalangan yang bernyawa. Kalau ya tak ada nyawa mana boleh hidup. Ya. Kalau nak macam tu, kalau nak kira bernyawa, artinya tak payahlah makan ya binatang dan tidak payah makan tumbuh-tumbuhan. Ya. Nah, kalau merasa Islam tu berat sangat, ya, sebenarnya dia tak sedar bahawa ya mereka punya pegangan agama pun berat. Ya. Jadi sebab itu, ya, berserta kesukaran yang dilalui, ya, maka kemudahan ia akan dapat diterima pada masa hadapannya. Iaitu Allah janjikan, ya, di akhirat itu adalah satu kemenangan, ya, satu kemudahan, satu kelapangan untuk siapa? Untuk mereka yang bertakwa di dunia. Iaitu yang memelihara diri, yang menjaga hak-hak Allah. Ya. Artinya di akhirat besok jawapannya dapat kemenangan daripada kesabarannya, ya, daripada kesulitan yang ditempuhnya dan daripada kesusahan yang dilaluinya. Ya. Ini ya pahaman hadis. Ya, kita belum masuk keterangan lagi. Ya. Baik, kita teruskan dengan kata asing tu ya. Kata asing. Siapa nak baca? Kata asing, gulam. Teruskan, siapa nak baca? Oh. Siapa Kak Indun? Dengar tu. Zawiyah atau hawa. Mana yang dulu-dulu? H ke Z? Kalau ikut abjad. Zawiyah Z. Baik, baca. Ulang.
Ini yang dibahas nanti ya. Ini yang dikatakan ihfazillah tu, ya, pelihara Allah. Ya, kita kena jaga hak-hak dia, ya. Hmm. Jadi ya, yang ditafsirkan ya ihfazillah inilah dia. Ya. Ada dua jenis, ya. Hmm. Kena baca semula ya berkaitan dengan ihfazillah. Mana kita kena jaga hak-hak Allah. Kemudian kita suruh memelihara tubuh, ya. Baik pandangan, kemaluan, pendengaran, perut dan lidah, ya. Maklum ya, bunyi TV tu masih kuat lagi lah. Bunyi TV tu. Siapa punya TV tu kuat sikit? Masih pelankan sikit boleh tak? Hmm. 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 Okey. Okey, cantik. Tak apa. Orang kalau rumah besar pun sama. Bukan rumah kecil, rumah besar pun sama, ya. Sebenarnya yang tuan rumah dia tak dengar. Kita yang luar sana dengar. Tu. Tuan rumah dia tak dengar suara tu. Tapi yang orang yang luar dengar. Okey ya. Itu makna ifazillah. Ya. Baik suruhan, baik larangan, ya. Itu makna kita memelihara batas-batas hak Allah itu, ya. Yang kedua hal berkaitan dengan memelihara anggota diri. Baik lagi kalimatun. Ya. Ya, maknanya di sini yang dikatakan ya pemeliharaan Allah, ya. Pemeliharaannya terhadap berbagai kepentingan. Ya, dipeliharanya tubuh badan kita, kesihatan kita, ya, anak-anak kita, keluarga kita, harta kita. Ya, kita yakin dengan ayat Quran ni, yang mana ada malaikat ni, dia berjaga, dia bergilir-gilir, dia ada shift dia. Dia bukan manusia kerja ya kilang atau kerja hospital yang ada shift. Ya, tapi malaikat juga ada shift siang, shift malam. Sebab itu bila pertukaran shift siang, shift malam diterangkan dalam hadis, iaitu waktu subuh. Waktu subuh ni malaikat ada naik, ada malaikat turun. Jadi sebab itu bila naik, malaikat dah mencatatkan apa yang ditinggalkan ketika dia naik. Contohnya seorang hamba itu ditinggalkan ketika dia solat subuh. Mana catatan akhir simpulan itu solat subuh. Ya. Itu catatan ketika naik. Begitu juga nanti malaikat yang turun. Itu dikatakan malaikat bergilir-gilir. Ya. Lagi? Kan ada doa ya, doa macam tu ya. Ya Allah, peliharalah kami semana Engkau memelihara ya hamba-hambamu yang soleh. Itu kita mohon apa? Kita mohon pemeliharaan.
Ya. Boleh gariskan doa tu ya. Nanti terlupa doa gariskan ya. Okey, lagi. Tujahadah. Hmm. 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 Maknanya urusan hamba ni mana dah dicatat oleh Allah Ta'ala. Allah dah tahu, dah ada dalam kalam dia, dalam suhuf dia. Ya. Lagi? Ar-Raha. Roha dan faraj, ya, maknanya ya, keluar daripada kesulitan atau kesusahan. Inna ma'al usri yusra. Sesungguh beserta kesukaran itu ada kemudahan. Ya. Itu surah Insyirah. Ya, surah Insyirah. Ya, maknanya kalau dalam ya kesempitan, ya bacalah surah Insyirah. Ya, mudah-mudahan ya kita akan mendapat jalan keluar. Surah Insyirah tu. Alam Nasrah tu ya. Baik, kandungan hadis. Ya, maknanya ya Nabi ya Nabi ada apa ni tunggangan, ya ada keldai, ada nama tu, ya siap nama, upair. Macam kita ada kucing tu ada nama, macam tu lah, diberi nama, manusia bagi nama. Ya. Lagi disunahkan. Betul ke? Betul ke? Nanti soalannya betul ke? Mengukir, belajar di waktu kecil mengukir di atas batu. Selalu orang kita sebut apa? Bulu masih rebung. Tak yang air dicincang takkan putus. Itu lain ya. Biasa dikaitkan dengan mengukir di atas batu tu. Sebenarnya bukan kecil, tapi sebenarnya orang tua belajar ni sebenarnya boleh dikaitkan dengan mengukir di atas batu ya. Orang tua kalau belajar ni susah. Tapi dalam susah tu dia susah nak lupa balik.
dia dah peringkat dia akan mengamalkan ilmu tu. Tapi budak-budak ni, ni menitiskan air di daun keladi. Budak-budak ni, budak-budak ni sebenarnya dia cepat. Dia cepat menakung air tu dalam air keladi tu, cepat menakung. Dia cepat dapat. Tapi ya, air tu mudah apa? Mudah hilang. Mudah hilang daripada daun keladi tu. Jadi budak-budak ni memang cepat belajar. Tapi sebenarnya dia punya lupa dia lagi cepat. Sebab dia bukan peringkat mengamalkan. Tak ada peringkat mengamalkan lagi. Tapi kalau yang orang tua ni, dia belajar, dia bila belajar, dia dapat, dia akan terus pegang. Itu ibarat mengukir di batu. Ya. Macam terus seolah-olah dia mengukir atas batu, terlekat terus. Macam tu. Ya. Jadi ada beza. Ini sebenarnya ada beza. Sebenarnya orang tua ni boleh dikiaskan sebagai mengukir. Belajar tu seperti mengukir batu. Kan susah. Kita nak ukir tulisan kat batu senang ke? Susah. Pa, ain, lam, pa'ala. Berapa bulan? Pa'ala, pa'ala, pa'alu. Nak mengukir tu. Taklah. Kenyataannya. Tak, kenyataannya macam tu. Boy. Ini tak kena siapa-siapa. Ya? Umumnya macam tu. Orang tua belajar ni. Jadi ibarat mengukir kat batu kan susah. Ya, tapi bila dah terukir tu, kan nampak jelas. Jadi lepas tu tapi bila tapi bila dah terukir tengok. Tertulis je tulisan tu. Ya. Itu perumpamaan tu memang betul sebenarnya untuk orang tua tu memang sesuai. Ya. Sebab pelajaran kanak-kanak ni memang dia cepat dapat, tapi tengok. Ya. Semua yang dia belajar dulu dah lupa dah. Dah tak ingat lagi dah. Macam tu. Ya. Okey. Lagi? Hendaklah pengajar membalik belajar biasa dan mendatangkan pendidikan dini secara lengkap pada murid agar mengingat mereka akan peran penting. Jadi biasa sikap pengajar ni, ya, dia ya tidak ada perasaan yang sebegini. Yang dikatakan dia menarik perhatian dan menanamkan pendidikan dini lembut, secara lembut. Kita tengok ya, orang Pakistan, India, ya, mereka mengajarkan anak ni mengaji je. Ya, dipukul-pukul setengah mati, tak dapat. Ya, meraung-raung. Ya, si anak ni. Cara pendidikan macam tu, dia jadi kebencian kepada si anak dan berdendam si anak. Jadi dia jadi ya fobia. Bila suruh mengaji, fobia dia. Ya, sebab teruk sangat ya seksaannya. Dipukul-pukul tak dapat. Ya. Sampai setengah nak mati budak tu. Jadi tak patut ya. Hanya sekadar nak memberikan satu kebaikan. Quran tu mengajar kebaikan. Tapi pengajar ni zalim. Ya. Bila mengajar, ada tengok tak video-video macam mana orang Pakistan, orang India mengajar ngaji ni, ya. Mengajar anak-anak ni, ya. Kita tengok pun sedih. Budak dipukul setengah mati tak dapat-dapat. Ya. Kita tak boleh macam tu, ya. Padahal yang dibagi itu benda baik, dan suruhan di situ pun suruhan yang baik. Tapi kita pula zalim, ya, salah kita. Okey, lagi balasan. Balasan sesuai dengan jabatan dan hukuman sampai untuk mereka terkait akibat ini cukup banyak dalam
Baca mana je? Lalu Baca mana saja? Lagi? Lagi. Lagi? Dan ya, ayat ini pun biasa orang apa ya? Orang sebut ya kata-kata ni ya. Kalau boleh dibiasakan jugalah. La in syakartum la azidannakum. La in syakartum la azidannakum. Ya. Demi jika kamu bersyukur, nescaya aku mesti tambah kepada kamu. Maknanya ditambah apa nikmatnya. La in syakartum la azidannakum wa la in kafartum inna azabi lasyadid. Dan jika kamu kufur, inna azabi lasyadid, sesungguhnya azabku amat berat. Amat ya, bersangatan. Itu rangkapan. Ya. Jadi ayat-ayat ini ya ada soal, ada jawab. Ya. Jadi bila kita tengok ya, sempurnakan janji, Allah akan balas janji. Ingat Allah, Allah akan ingat. Kamu tolong Allah, Allah tolong kamu. Balasan ihsan tidak ada lain melainkan ihsan. Jika kamu bersyukur, Allah tambah lagi nikmat buat kamu. Tapi sebaliknya kamu kufur, ya azab Allah amat bersangatan. Ya. Okey, sampai situ dulu. Mudah-mudahan dapat kita manfaatkan untuk hari ini. Dan kita punya kuliah kita tangguhkan sehingga selepas hari raya nanti kita akan mulakan balik ya, WhatsApp semula lah ya, bila kita mula nanti ya, lepas hari raya ya. Baik, kita baca doa dulu. Sadaqallahul azim wa sadaqa rasuluhul karim wa nahnu ala zalik